Mami? Mami work. Mami work. Abah? Work. Neni? Work. Neni work. Atuk? Work. Abang Adam? Work. No, Abang Adam school. Abang Adam? School. Cakap school? Dadah? No, dadah school. Dadah toilet. Toilet. Laiha? Kayut. Toilet. Helmi? Kayut. Kayut. Yut? Yut. Kayut. Yut at home. Apik? Apik work? Rumah. Oh. Ada? Rumah. Ada school? Ada school. Ahmad? School. School. Tiwa? Tiwa school, Tiwa sleep at home. Sleep, Tiwa sleep.